Kemudian dari tahun 2023, pencapaian banjir menyelesaikan kebakaran sebanyak 76 kompaun telah dikeluarkan dengan jumlah kompaun yang ditutup sebanyak 7,600. Bagi kes pendakwaan sebanyak 12 kes telah dibawa untuk pendakwaan dan sebanyak 67 pertuduhan telah dikenakan di bawah kesalahan di bawah Seksyen 10, Seksyen 26 dan juga Seksyen 33, yang mana jumlah kutipan denda yang dikenakan terkumpul adalah sebanyak RM114,600 pada tahun lepas sahaja, ya. Dan pada tahun ini dicadangkan bahagian apa ni, MAU merancang untuk menyiapkan pembinaan makmal, makmal bagi zon utara ni, zon tengah harganya, ya, zon tengah yang dikira ni. Dari segi aspek pencapaian lain adalah pencapaian dari segi panggilan operasi pada tahun 2023 sebanyak 9,709 panggilan kecemasan telah diterima, di mana sebanyak 2,141 kes kebakaran dan 7,168 kes penyelamatan serta 148 kes yang melibatkan tugas-tugas khas. Dan seperti yang saya cakap tadi tu, dalam 10 minit kita telah mencapai 72.27% yang mana melebihi daripada berdekat pencapaian kita pada tahun 2022 adalah sebanyak 68.15% saja. Jadi maksudnya 2023 kita telah mencapai lebih tinggi lagi berbanding tahun sebelumnya.